Assalamualaikum, Cik Miranda. Saya Sarjan Kamal dari Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman. Waalaikumsalam Tuan. Bagaimana saya boleh bantu? Awak tahu kan berkenaan dengan kes pembunuh bersiri yang sedang aktif di KL ni? Ya, kenapa? Sebenarnya semalam ada satu kes yang belum kami hebahkan. Dan awal pagi tadi ada seorang saksi telah hadir. Dan dia adalah petunjuk bagi kami untuk menangkap pembunuh bersiri ni. Saya faham, tapi sekarang saya tengah busy prepare untuk saya punya exhibition. So, saya memang tak dapat pergi ke balai kes. Tak apa. Kami sebenarnya pun kesudukan masa. Boleh tak kalau kita buat secara online sebentar nanti? Okey. Bagi saya 1 hour to get ready, then Tuan boleh send je link tu kat saya. Terima kasih Cik Miranda atas kerjasama. Okey. Thank you. Assalamualaikum, Cik Miranda. This is our witness, Faizan. Saksi kejadian pada malam semalam. Dia yang akan berikan gambaran suspek untuk Cik Miranda buat sketch. Hai Cik Miranda, saya Faizan. Okey, cuba awak gambarkan apa yang awak nampak. Okey, so masa tu saya tengah do my daily night jog using the same jalan yang malam. Kenapa awak datang semalam? I nampaklah someone dekat bushes tengah buat something. I soroklah tak nak bagi nampak diri I. Lepas tu I nampak orang ni, dia macam tengah tikam-tikam. You know, macam tengah potong something. At first I macam tak nampak sangat muka dia. Jadi sebab curious, I still lah nak tengok dekat. So I ke depan sikit and I nampak wajah dia. For his muka punya description pula, his eyebrows tu quite thick and macam straight. And the eyes pula big but not so big, it's full but slanted but not sunken. The nose macam not narrow but normal Malay hidung penyet. For his lips pula not so thin and not so thick. Dia macam normal je. His face pula quite shape, was macam persegi, not round. His ears macam biasa. His hair is short and his line belah kanan. Rasa tu je kot yang saya boleh ingat. Yes. Inilah muka pembunuh yang saya nampak malam tadi. Ha, betul. 100% confirm. Baiklah, Cik Miranda. Nanti tolong emailkan gambaran suspek ni dekat kami ya. Sekali lagi lah, saya ucapkan terima kasih kepada Cik Miranda di atas menyumbangkan kepakaran Cik Miranda kepada pihak polis. No problem, Tuan. I hope your investigation goes well. Thank you to Faizal juga for giving me the perfect description. Thank you. Hi, I'm Uma. Hi. I baru pindah rumah sebelah. Sorry lah kalau buat bising tadi. Tak adalah. Tak bising pun. Masih baik. Anyway, I ada curry puff sikit ni for you. Mengupas perkembangan terkini tindakan penguatkuasaan dalam kes pembunuh bersiri yang berleluasa di Kuala Lumpur, akhirnya suspek telah ditangkap. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah, Ibu Pejabat Polis Bukit Aman, Dato' Ismail Ilyas, seorang telah tampil untuk memberi keterangan, tetapi suspek itu adalah pembunuhnya.